Pada video kali ini, saya akan bahaskan perkara yang perlu dan tidak perlu untuk kita upgrade pada Suzuki RG Sport atau RGV 120. Assalamualaikum, apa kabar? Selamat datang ke channel Tinkerman Joe. Terima kasih kepada semua yang singgah menonton channel saya ini. Terima kasih tidak terhingga kepada yang subscribe pada channel saya untuk mengikuti perkembangan terkini mengenai motosikal RGV ini. Kestabilan dan pengendalian motosikal. Jika kita perhatikan mereka yang baru membeli motosikal terpakai yang lama, sudah menjadi satu kemestian mereka akan terus overhaul ataupun baik pulih enjin. Begitu juga mereka yang sudah lama menggunakan motosikal tu dan mengambil keputusan untuk membaiki, mereka akan mulai dengan enjin. Jika motosikal lama itu masih lagi boleh didudukkan dan boleh ditunggang ke merata-rata tempat, tidak perlu di overhaul atau dibaik pulih dulu. Apa yang perlu kita buat adalah baik pulih kestabilan dan pengendalian motosikal itu terlebih dahulu. Kita ketahui kebanyakan kaki-kaki motor dan mat-mat motor terlalu fokus kepada enjin, terlalu hendakkan power yang besar pada enjin yang kecil tu. Setup motosikal yang terbaik adalah kesemua sekali mestilah tally ataupun berhubung kait dengan keseluruhan pengendalian motor itu. Enjin motosikal yang kuat yang telah diubah suai tidak ada gunanya jika hanya untuk laluan lurus semata-mata. Okey, perkara pertama yang perlu kita beri perhatian adalah fork di depan ataupun fork absorber di depan. Motosikal RU series ini adalah berdasarkan daripada fork teleskopik Arturo Ceriani. Kita tak nampak keadaan fork di depan tu sama ada elok ataupun bocor, sebabnya mudguardnya melindungi penglihatan pada fork di depan tu. Ganti oil seal, tukar minyak fork depan, jika ada bajet yang lebih, gantilah baru. Kemudian ganti cone bearing pada tengkuk handle itu. Ada dua jenis bearing boleh digunakan. Yang pertama, ball bearing yang seperti dijual set yang ada, atau yang kedua, taper bearing untuk lebih precision dan prestasi. Seterusnya, swing arm bearing. Setiap kali kita menggantikan monoshock baru, swing arm bearing perlu ditukar kerana masing-masing mempunyai jangka hayat yang sama. Tukar monoshock, kena tukar swing arm bearing supaya tidak kerja dua kali. Seterusnya, sistem brake. Lakukan servis pada brake caliper depan, tukar semua hydraulic seal dan sebagainya. Disc brake di depan, tukar je lah yang baru. Dah berapa tahun dah umur tu? Umur motor tu dah berapa tahun? 20? 25? Lama dah tu. Lakukan juga servis pada master pump brake hadapan yang kita duk tarik-tarik tu lah dekat apa nama throttle tu. Saya syorkan brake hose aftermarket kerana brake hose original adalah getah dan apabila cukup masanya dia akan jadi spongy atau mengelembung. Itu bahasa orang-orang racing kat brake dululah. Setiap kali kita menekan brake atau tarik brake lever tu, suhu yang dihasilkan daripada geseran di antara disc brake dan brake pad tu akan transfer kepada cecair brake tu. Kegagalan untuk berhenti pada masa yang tepat seperti yang kita kendaki adalah disebabkan brake hose getah itu mengalami spongy effect. Jika kita terasa brake tu macam ada kosong, itu dah berlaku spongy effect lah. Selain daripada melakukan bleeding minyak brake, perkara ini boleh diselesaikan dengan
tidak menggunakan minyak brake dot 3 atau dot 3, gunakan dot 4. Minyak brake dot 4 mempunyai titik mendidih atau boiling point yang lebih tinggi daripada dot 3. Ia sangat sesuai digunakan untuk negara beriklim panas seperti Malaysia dan negara Asia Tenggara. Maksud dot atau DOT pada minyak brake adalah merujuk kepada Department of Transportation USA atau Jabatan Pengangkutan Amerika Syarikat. DOT ditentukan melalui dua ujian rujukan untuk cecair brake, iaitu Dry Boiling Point atau titik didih kering. Maksudnya, suhu mendidih cecair brake baru dari bekas yang belum dibuka, dan Wet Boiling Point atau titik didih basah. Maksudnya, titik didih apabila cecair brake telah menyerap kelembapan, iaitu setelah masa dihabiskan dalam keadaan kegunaan sebenar di jalan raya. Jika masih lagi nak gunakan hos getah, tukarlah hos aftermarket yang bagus tu. Model RG Sport dan RGV 120 dikeluarkan di Malaysia dilengkapi dengan brake disc di depan dan brake drum di belakang. Tetapi di Indonesia, Suzuki Satria RU120 iaitu saingan yang sama level dengannya menggunakan disc brake depan belakang. Untuk safety, dia akan fikir banyak, convert aja disc brake belakang tu, bukan untuk bergaya, betul tak? Okey, ini bonus. Bagaimana kita nak set up rear disc brake atau cakra brake belakang untuk Suzuki RG Sport atau RGV 120. Okey, setup yang pertama, kita boleh gunakan disc brake belakang daripada Suzuki Satria Tutak. Okey, item ni boleh kita beli melalui Shopee dan sebagainya. Gunakan nama Suzuki Satria Tutak, dia akan keluar. Okey, yang ini plug and play, cuma kita perlu tambah plate untuk mengikat master rear pump. Option yang kedua, kita boleh gunakan daripada jenama lain, sama ada Yamaha 125Z atau Yamaha Y15. Untuk Yamaha Y15, kita kena cari disc brake yang sama dengan Y15 dan juga kemungkinan kena ganti sport rim lah. Untuk 125Z, rim pun kena tukar lah. Okey, option yang ketiga daripada Honda RS150 atau Honda Dash 125, juga kena ganti sport rim. Option yang keempat, kita boleh guna daripada Kawasaki KR150. Untuk option Suzuki Satria Tutak, Honda termasuk KR150, kita perlu buat sedikit tambahan pada swing arm di sebelah dalam, kerana bracket untuk mengikat kaliper itu menggunakan kaedah slot in. Untuk set kaliper belakang Yamaha Y15 atau 125Z, kita cuma perlu letakkan di atas swing arm. Kita perlu ada satu plate yang mengikat bracket kaliper itu di atas swing arm. Okey, ni ada extra bonus saya nak share dengan saudara-saudari kenaan dengan footrest style macam racing lah, tapi sebenarnya bukan yang dijual aftermarket, jenama-jenama yang lilap-lilap tu lah. Kepada yang suka benda yang ekstrim, seperti meletakkan footrest di bahagian belakang supaya dapat lean angle corner yang lebih, ada beberapa option yang saya syorkan di sini. Option yang pertama, footrest bracket daripada Suzuki Panther. Yang kedua, daripada footrest bracket Suzuki FXR 150. Yang ketiga, daripada Kawasaki Ninja RR ataupun Kawasaki KR150. Option lain pula adalah daripada Yamaha TZM 150 atau dari Yamaha FZ 150 version baru yang menggunakan disc brake belakang. Secara peribadi, saya lebih suka daripada model Yamaha FZ150 kerana kedudukannya diletakkan lebih ke hadapan. Ini adalah untuk meminimalkan penumpang dan penunggang daripada terkena kaki satu sama lain.
Untuk model footrest Suzuki Akira dan Suzuki Stinger RU120 pula, ia diperbuat untuk melekat pada chassis rangka motosikal tersebut. Jadi ia adalah sangat berbeza walaupun menggunakan chassis yang sama dengan Suzuki RG Sport dan RGV 120. Walau bagaimanapun, secara peribadi lagi sekali, footrest bracket yang paling terbaik adalah daripada model Honda Nova Dash RS 125. Ini adalah kerana kedudukan footrestnya benar-benar di tengah chassis, dan ini membuatkan motosikal itu lebih stabil. Memang motosikal Suzuki Akira dan Stinger sama juga di tengah, tetapi bezanya Honda Nova Dash 125 ini boleh dicabut footrestnya dan dipadankan atau dipasang pada motosikal lain, tidak seperti model yang dua tu tadi. Jika saudara dan saudari ada cadangan lain untuk footrest bracket kepada Suzuki RGV dan RG Sport, sila tinggalkan cadangan anda di ruangan komen di bawah ini. Okey, seterusnya tuti pump. Umur motor RG Sport, RGV dah 20 tahun lebih. Tukar je lah baru. Pastikan original. Yang original adalah dari jenama Mikuni. Begitu juga daripada SGP, jenamanya Mikuni juga. Tukar tuti pump, tukar jugalah hos getah tuti pump. Tuti pump RG Sport dan RGV berkongsi dengan tuti pump Suzuki RC80, RC100, Suzuki RC Sprinter, Suzuki Bass, Suzuki Satria RU120, Suzuki RGX 120, Suzuki Akira 110 dan 120, Suzuki RK Cool 110 dan Suzuki Stinger 120. Seterusnya, sprocket dan rantai sprocket, juga dikenali sebagai final chain drive. Setup sprocket original RG Sport semasa saya beli tahun 94 dahulu adalah 13 gigi di depan, 42 gigi di belakang. Untuk Kia 5 kelajuan, saya telah tukarnya pada masa tu di depan 15, di belakang 41. Pickup ada, top speed pun ada. RGV yang saya punya sekarang ni hampirnya 13 depan, 39 belakang. Pekeh cokihnya pun kecil mana belakang tu. Udah berat. Nak kata kapal barang tu tak. Dah apa bawa steamroller, kata orang kampung saya lah. Berat. Orang dulu lah, owner dulu. Nak bagi laju lah top speed. Ini semua pasal tengok DVD ni. Tengok apa YouTube. Sprocket kecil. Mana maunya 6 speed. Sprocket kecil tak gerak lah. Udah apa bersikal laju. Wah, betul punya marah kawan tu ya. Siapa yang marah? Aku bukannya marah. Nasihat. Aku tak boleh cakap ke? Setting sprocket motor 2 stroke ni tak boleh main taram ikut-ikut setting sprocket 4 stroke. Daya kilas atau torque enjin 4 stroke bermula pada RPM 1500. Manakala daya kilas untuk motor 2 stroke bermula pada 5000 RPM. Tak kira lah 4 stroke ke 2 stroke ke, terutamanya kalau sprocket terlalu kecil, dia akan menambah lagi penggunaan bahan bakar ataupun minyak petrol. Setting RG Sport saya dulu iaitu 1541, saya gunakan formula daripada motocross atas nasihat sahabat saya iaitu saudara Manan Motorsport, kerana beliau adalah seorang bekas pelumba basikal lebuh raya, superbike dan motocross. Dia tak minat race atas jalan, dia minat dalam hutan. Dia juga pernah menguruskan tim Cup Prix dia sendiri. Seorang yang tidak lokek akan ilmu permotoran. Kalau bercakap dengan dia, tiada rahsia dari segi ilmu permotoran. Dia akan cerita semua. Selepas ini saya akan pasang rim SP550 tu yang nyata berat. Jadi sprocket setting 1339 yang ada sekarang ni memang tak boleh bawa lah, berat. Jadi saya akan cuba setting
1541 atau 1641. RG Sport saya dulu dengan RGB saya sekarang ni jauh beza performance, jauh sangat, macam langit dengan bumi. RG Sport saya dulu walaupun clutch auto, pulas ada power. RGB saya sekarang ni pulas tak sampai-sampai powernya, macam menunggu doya runtuh. Perkara seterusnya adalah tayar. Dahulu saya pakai tayar Dunlop TT100 depan belakang pada Suzuki RG Sport saya. Kemudian saya mencuba tayar jenama Malaysia yang mana saya rasa dah pupus dah jenama tu, jenama Sime Quasar. Pada masa tu tak ada pilihan banyak lah tayar motor ni, kalau ada pun dari Jepun mahal sangat. So alternatifnya saya pilih Quasar kerana dia punya compound seakan-akan TT900 Jepun, yang mana ia melekat apabila kita ambil kona. Ok, RGB saya ni tayar dia dah lama. Yang saya perhatikan tayar depannya TT500 tapi dah mekah, tayar belakang dia duro. Tayar yang bagus adalah apabila kita menunggang dalam hujan, terasa macam jalan kering. Alhamdulillah pada masa sekarang ni terlampau banyak pilihan untuk kita pilih, dan saya yakin saya akan jumpa tayar yang saya suka lah. Jika saudara-saudari ada cadangan tayar, cuba bagi pendapat ataupun komen tayar apa yang boleh grip corner yang bagus. Saya dah ada idea tayar apa yang saya nak, tapi saya nak tahu apa pendapat saudara-saudari mengenai tayar ni, pasal ia penting kerana ia adalah penyambung kepada safety kita di jalan. Satu-satunya objek yang grip yang membuatkan kita sama ada mengelongsor ataupun sentiasa stabil. Nantikan video seterusnya, saya akan buat memasang, dan juga saya akan perbetulkan voltage leak pada meter RPM tu. Ini pesanan daripada Abe Johnny. Terima kasih Abe Johnny kerana mengingatkan saya. Dan juga saya akan pasang double horn pada motosikal tu. Kepada anda yang ingin mengetahui lebih mendalam dan lebih terperinci mengenai Suzuki RG Sport dan RGV, boleh mentelaah sendiri buku parts katalog. Cara ini memudahkan anda lebih memahami tentang motosikal anda. Sekiranya anda berminat, sila klik pada link yang ada pada description video ini. Ia bukanlah hasil kerja saya, tetapi hasil daripada seller di kedai Shopee. Selamat mentelaah. Okey, itu saja video untuk kali ini. Diharapkan video ini dapat memberikan manfaat kepada anda semua. Kepada yang baru berjumpa channel saya, jangan lupa subscribe kerana ia adalah percuma. Terima kasih, 1000 terima kasih kerana menyokong channel saya ini. Akhir kata, pesanan khas daripada saya, anything is not impossible. Kita berjumpa lagi di video akan datang. Adios muchachos, amigos. Assalamualaikum.